Hari ini orang tak yakin. Nak mengembalikan manusia pada sistem ekonomi Islam, tak yakin. Bimbang bank tak bergerak, dunia tak maju. Kita bergantung kepada sistem ekonomi barat. Masak. Boleh jaga periuk nasi. Jangan pakai songkok. Pakai periuk terus dah balik. Lilit dengan serban. Maknanya kita mesti yakin, benarkan keyakinan kita. Allah beri rezeki, Allah lah beri rezeki. Mengapa perlu kita ragu kepada Allah Taala? Ini perlu fikir ayat-ayat Allah. Supaya melahirkan tauhid wal yakin. Tauhid dan pengesaan kita terhadap Allah dan yakin kita kepada Allah. Hari ini orang tak yakin. Nak mengembalikan manusia pada sistem ekonomi Islam, tak yakin. Bimbang bank tak bergerak, dunia tak maju. Kita bergantung kepada sistem ekonomi barat. Seolah-olah kalau tak terima sistem ekonomi barat, kita akan mundur, kita akan miskin, akan kebulu kita. Tuan-tuan pernah tengok dokumentari National Geographic, cerita orang asli Afrika. Kan dia banyak tribe di Afrika, banyak jenis kumpulan. Mereka bergantung pada sistem ekonomi apa mereka hidup? Tak ada, dia tak main sistem ekonomi Eropah dan semua, tak ada. Dia pakai sistem dia. Bangun pagi, tangan kosong. Masuk dalam hutan, petang balik, 3 ekor biawak. Dia guna sistem apa? Isteri gemuk, anak semua, kenyang semuanya. Malam tu biawak 3 rasa. Nampak? Dia guna sistem apa? Tak guna apa. Nak menunjukkan tidak perlu kepada sistem barat tu, tidak. Tapi kita selalu menganggap, kita set dalam mindset kita, kalau menolak sistem barat, kita akan mundur, kita akan merudum, kita akan bermasalah. Sedangkan kita orang Islam, mukmin, telah ada sistem Allah. Telah ada Al-Quran, ayatillah. Telah ada hadis Nabi, ayatillah. Telah diutuskan Nabi kepada kita, ayatillah. Mengapa kita tidak yakin kepada Allah? Ini masalah kita sekarang. Sekadar nak ibadah senang, nak yakin tu susah. Ramai orang boleh beribadah, haji 4 kali lah dia pergi Mekah, unta Mekah kenal dia. Tapi yakin tak kepada Allah? Belum tentu. Yakin tak pada syariat Allah? Belum tentu. Jadi kerana itu kita perlu membina keyakinan itu, percaya kepada Allah dan mempercayakan hidup kita kepada Allah Taala. Ini orang beriman kepada Allah yang penuh yakin sistem Allah, sistem terbaik. Justru pada hari ini kerana kejahilan umat terhadap ayatillah, ayat-ayat Allah, syariat Allah, hukum hakam Allah, agama Allah, ilmu Islam, mereka tak belajar ilmu, menjadikan mereka tidak yakin kepada Allah. Usah kata nak yakin, percaya pada Allah pun tak percaya dah sekarang. Tak percaya pada sistem Allah. Dia lebih terpengaruh dengan da'iyah-da'iyah barat. Barat kata Islam zalim, dia zalim. Dia bermula pada mana? Barat nak hancurkan kita orang Islam dengan cara memisahkan umat ini daripada ilmu. Bagaimana nak memisahkan umat daripada ilmu? Pisahkan umat ini daripada ulama. Sebab ulama tu kan sumber ilmu. Ulama ambil daripada ulama-ulama terdahulu. Ulama khalaf ambil daripada ulama salaf. Salaf ambil daripada tabi'ut tabi'in.
Tabi'ut tabi'in ambil daripada tabi'in. Tabi'in ambil daripada sahabat. Sahabat ambil daripada Nabi. Nabi ambil daripada Allah. Ulama itu sumber ilmu. Maka menjauhkan